Kita nak berkongsi hari ini bersama dengan Dr. Muhammad Taufik Yaakob selaku penganalisis politik dan juga pensyarah kanan dari Jabatan Pentadbiran Awam Fakulti Perniagaan dan Ekonomi Universiti Melayu. Assalamualaikum, apa khabar? Assalamualaikum, sihat Sehat. Uh, doktor, ya. nampak sibuk. Hari ini Doktor okey. Eh? Penat sikit lah, tapi tak apa <laughs> untuk negara. Ya, Alhamdulillah. Okey Doktor, bila kita bercakap tentang PRU ke-15 yang lalu, ia ya. mungkin memberi satu uh, perubahan kepada landskap politik negara. Apabila kita lihat, walaupun uh, ia telah pun berakhir pada Sabtu lalu, namun bentukan kerajaan persekutuan yang baru, mm -hmm. belum lagi kita ketahui. Betul. Dan kita nak melihat dalam satu faktor ataupun konteks yang lain itu tentang calon-calon wanita okay. ini. Kita lihat pada Sabtu yang lalu, calon-calon wanita yang dijangkakan mm -hmm. menang, uh, kalah di kawasan-kawasan mereka yeah. dan ada pula calon-calon underdog ini yang mendapat orang kata uh, undi daripada mm -hmm. rakyat sendiri. Adakah ini faktor disebabkan oleh uh, pemilihan yang dominan kepada mm -hmm. parti mm -hmm. ataupun sebenarnya kekuatan calon-calon wanita itu sendiri, okay. Dr.? Terima kasih Fiza dan hmm. Wanita hari ini. Hmm. Um, selepas pembubaran parlimen, saya sungguh teruja untuk menunggu berapa uh, ramai lagi calon wanita yang nak diketengahkan. Hmm. Tetapi kita lihat uh, 127 bagi saya itu tak cukup untuk negara kita di Malaysia ini dengan jumlah berkenaan daripada parti-parti politik kerana sudah dijanjikan lebih 30% nak dicalonkan oleh parti-parti politik. Mm -hmm. Namun kita lihat, kita kena terima itulah keputusan parti politik dan saya juga bersuara hal ini dalam pelbagai platform kerana kita mahukan lebih ramai calon wanita itu untuk bertanding dan uh, dilibatkan dalam proses membuat undang-undang di parlimen mm -hmm. dan kemudiannya dilantik dalam kabinet negara. Dan uh, dengan keadaan demikian, mau tidak mau kita akhirnya melihat pertembungan uh -huh. yang besar uh -huh. ya, melibatkan calon-calon wanita di kursi-kursi tertentu uh -huh. dan kita lihat keputusan PAU 15 uh, hari Sabtu yang lepas, uh -huh. saya uh, sungguh terkejut apabila 127 yang kita calonkan akhirnya hanya 32 sahaja yang menang. Uh -huh. Bagi saya bukan sekadar mengecewakan tetapi sungguh menyedihkan. Kerana 51% ya, aa, pengundi yang mengundi dalam PAU 15 merupakan wanita. Tetapi keputusan yang keluar itu tidak menceminkan peratusan wanita yang mampu ataupun boleh mengundi dan layak mengundi dalam PAU 15. Dan bagi saya, kita perlukan aa, sesuatu yang baru selepas ini. Bukan sekadar calon wanita itu yang menang dalam PAU 15. Sekadar menang, mm -hmm. tetapi mereka juga perlu dilibatkan dengan lebih... Uh, ramai dalam kabinet, dalam uh, parlimen dan bagi saya yang penting iaitu bagaimana uh, mereka dipilih dalam PRU 15 yang lalu berdasarkan kepada uh, gelombang ataupun momentum kepada parti berkenaan. Mm -hmm. Kerana kita lihat beberapa calon yang heavyweight mm -hmm. ya, tewas yeah. tetapi calon yang kita tak kenali sangat pun yang underdog boleh kita katakan menang dan ini menggambarkan bahawa bukan faktor calon menjadi keutamaan. Tetapi bagaimana faktor parti ataupun gabungan tersebut menjadi satu pilihan utama dalam kalangan pengundi-pengundi wanita. Bila kita bercakap tentang faktor gelombang ataupun momentum ya. pemilihan parti ini ya. sendiri, kita masih lagi tenanti-nantikan parti manakah yang bakal membentuk ya. pakatan kerajaan yang baru. Ya. Bila kita bercakap tentang membentuk satu kerajaan yang baru ini, pastinya kita nak... nak Mengharapkan agar terus suara wanita ini didengari mm -hmm. di Parlimen sama ada di uh, blok uh, kerajaan mm -hmm. maupun di blok pembangkang. Adakah dengan uh, jumlah yang calon-calon wanita yang menang itu tadi mm -hmm. cukup suara wanita ini akan didengari di Parlimen okay. nanti? Uh, cukup atau tidak tu kita kena menerima hakikat 32 sahaja yang mm -hmm. uh, menang dan bagi saya dengan jumlah yang kecil ini kita mestilah berjiwa besar uh -huh. untuk kita melantik wanita-wanita ahli-ahli parlimen wanita uh -huh. ini untuk jawatan-jawatan yang penting dalam kerajaan uh -huh. misalnya sebelum ini kita hanya sekadar lihat menteri pembangunan wanita Timbalan menteri tetapi bagi saya perlu diletakkan misalnya menteri-menteri yang sangat penting. Mm -hmm. Contohnya menteri kewangan ataupun uh, timbalan Perdana Menteri pun boleh kita pernah ada seorang timbalan Perdana Menteri wanita. Mm -hmm. Dan kalau uh, bagi saya apa salahnya kalau kita letak Perdana Menteri wanita pun. Mm. Kali pertama dalam sejarah politik negara kalau kita mampu lantik Perdana Menteri wanita. Dan bukan sahaja dalam kabinet tetapi dalam badan perundangan ataupun... Uh, misalnya di Parlimen itu sendiri, Speaker Dewan Rakyat daripada wanita mm -hmm. itu akan meningkatkan suara wanita dalam institusi-institusi uh, penting supaya kekecewaan kita dengan hanya 32 wanita saja yang menang PAPU 15 uh, beberapa hari yang lalu itu dapat diubati dirawat dengan lebih ramai. Ya, ahli parlimen wanita yang ada kuasa dalam institusi mm. kerajaan dan parlimen. Mm -hmm. Yang lepas uh, orang kata biar uh, oh, berlalu. Betul. eh. Uh, jadi apa yang kita perlu lakukan sekarang bagaimana untuk kita bersedia dalam tempoh lima tahun yang akan datang. Mm -hmm. Kita bercakap dari segi pentingnya peranan wanita itu daripada mana-mana parti itu pun sendiri kerana wanita juga akan terus membawa suara-suara mm -hmm. yang akan terus didengari. Jadi bagaimana sebenarnya kita nak melihat kepada peranan wanita ini sendiri dalam tempoh lima tahun akan datang ni bersedia di peringkat akar umbi ini mm -hmm. untuk lima tahun yang akan datang. Ya. Yang pertama wanita perlu lebih vokal, ya. Ahli-ahli parlimen wanita ini perlu lebih vokal bukan setakat kita berikan mereka jawatan-jawatan penting dalam kerajaan, tetapi bagi saya perlu ada satu reformasi dalam konteks uh, politik wanita itu sendiri. Mm -hmm. Sebelum ni saya suka sebutkan tentang parti wanita yang perlu ditubuhkan, ya, kerana terlalu lama kita suarakan berapa banyak kursi wanita yang boleh diberikan kepada wanita tetapi tidak capai matlamat jadi kalau parti-parti politik yang sedia ada tidak mampu mendengari suara wanita dan mencalonkan lebih ramai dalam pilihan raya, kita tubuh parti wanita, kita ramaikan wanita dalam pilihan raya. Kalau kita ada 222 kursi, tempatkan semua calon-calon wanita di 222 kursi. Jadi bagi saya, kalau kita cuba ke arah tersebut, ini langkah berani. Siapa yang perlu jadi presiden, siapa yang perlu jadi timbalan presiden. Bagi saya, bagi semua kepada wanita, sekurang-kurangnya kita memperlihatkan dan menunjukkan bahawa wanita kehadapan, wanita mampu menyuarakan isu-isu utama mereka. Jangan bergantung lagi kepada laki sepenuhnya. Okey. Bila kita berbalik kepada calon-calon wanita yang terdahulunya di PRU ke-15 ini ada yang gagal. Calon-calon yang sememangnya di kawasan mereka kubu kuat mereka tetapi hmm. kita tak menyangka bahawa mereka gagal pada kali ini. Adakah naratif ini disebabkan oleh faktor tadi itu, gelombang parti ataupun kerana kempen yang kalau kita lihat hari ini kempen dilakukan juga. Sebelum ini ada parti-parti yang menggunakan media sosial. Ada juga yang masih lagi menggunakan kad Konvensional. Adakah hmm. ini juga antara faktor-faktor kemenangan dan juga kekalahan sesuatu calon itu? PAU 15 kita menerima kemasukan 10 juta ya pengundi muda dan pengundi baru. Hmm. Dan ini sebenarnya perlu dihayati oleh parti-parti politik sejauh mana ya platform dan medium yang boleh diraih sokongan mereka berbanding dengan keadaan konvensional hmm. TikTok, Twitter, Facebook, ya, Instagram. Instagram. Hmm. Ini merupakan politik teknologi atau politik digital mm. yang perlu diterima oleh semua pemimpin parti politik kalau mereka gagal untuk uh, mengesan atau mencerap arus daripada uh, pelbagai apa, apps tadi, saya khuatir dan kekhawatiran itu sebenarnya dah diterjemahkan dalam PAYU 15 yang lalu. Apabila parti-parti politik yang gagal untuk uh, mencerap uh, arah sokongan pengundi-pengundi daripada media-media baru ini, mereka itu sungkur. Termasuklah calon-calon yang bagi saya politik, purba itu dinosaur yang sudah purba mm -hmm. yang mereka yang gagal menggunakan kaedah uh, baru ini akhirnya tumbang di kursi-kursi tertentu mm -hmm. mereka masih lagi pergi ke apa ke lapangan mm -hmm. yang meraih undi betul kaedah konvensional sesuai dalam konteks yang sebelum ini mm -hmm. tetapi jangan lupakan juga kaedah yang lebih baru hari ini mm -hmm. ya seperti kita sebutkan Twitter, Facebook itu kerana jika gagal untuk mengesan arus kelombang uh, pengundi-pengundi saya lihat inilah sebenarnya jawapan yang besar kepada keputusan PIU 15 tahun lalu mereka menolak calon-calon yang gagal mencerap arus gelombang berkenaan. Hmm, apatah lagi dengan adanya pengundi-pengundi muda oh, hari ini betul ya. Juga. Yang mana keterbukaan mereka memang lebih kepada hmm. media sosial yeah. kan yeah. untuk mereka lihat ataupun mengetahui tentang maklumat-maklumat uh, terkini dan sebagainya. Hmm. Baiklah doktor, mungkin doktor boleh kongsikan juga dalam kita menanti keputusan siapa okay. yang bakal meneraju hmm. negara ini, bagaimana kita sebagai rakyat harus terus berlapang dada hmm. dan uh, terus uh, menerima uh, uh, apa yang bakal diterajui hmm. pada 25 tahun akan datang ini. Saya lihat uh, malam keputusan Pilihan Raya umur ke-15 itu rakyat tidak melatah dan mereka sudah berpengalaman PRU 14 yang lalu mm -hmm. dan mereka menunggu dengan begitu setia di setiap televisyen uh, untuk menunggu keputusan dan kita lihat sekarang ada proses rundingan perbincangan antara parti-parti -parti politik dan Sri Paduka Baginda Tok Agong pun sudah menetapkan waktunya untuk yeah. menyerahkan nama. Mm -hmm. Bagi kita sebagai rakyat Malaysia kita perlu matang, kita mm -hmm. perlu berlapang dada dan jiwa terbuka, jiwa besar untuk menerima siapa pun sebagai perdana menteri Malaysia selepas ini kerana kita masih ada lagi tugas yang begitu berat selepas ini untuk membolehkan ekonomi ya memulihkan kestabilan politik dan pada waktu yang sama untuk memastikan tiada lagi kekacauan dan percakaran politik antara satu sama lain mm -hmm. dan uh, dalam tempoh uh, lima tahun akan datang ini bagaimana pula doktor melihat keterburukan dalam uh, selepas ini pakai kuota 30% para ya. wanita itu kena terus mendesak mm -hmm. saya juga sebagai penganalisis politik dan ahli akademik saya akan terus mendesak mm -hmm. supaya parti-parti politik ini bagi ruang yang lebih besar kepada wanita walaupun saya lelaki tapi dalam konteks ini saya percaya wanita tulang belakang kepada setiap proses politik dan jangan lupa kita teruskan usaha untuk memberi ruang yang lebih besar kepada wanita, parti politik wanita dan jangan abaikan suara wanita. Jika suara wanita itu semakin uh, terwuker, semakin bersuara, yang mereka akan lakukan sesuatu untuk kebaikan negara. InsyaAllah. Dan kita harapkan uh, dengan uh, kerajaan yang baru, uh, kerajaan persekutuan baru yang uh, kita nanti nantikan keputusannya ini, Doktor, dapat memberi uh, ke kemuafakatan, yeah. kemaslahatan kepada seluruh rakyat Malaysia khususnya. Akan terus Allah. terus membawa suara-suara wanita, anak-anak uh, dan juga keluarga ini bersama-sama. Baiklah, Doktor, terima kasih kita ucapkan sama -sama. di atas perkongsian itu tadi dan kita uh, harapkan uh, anda penonton-penonton dan juga rakyat Malaysia uh, bersabar untuk kita dengar dan nantikan keputusannya, Doktor. <laughs> Ya, saya jangkakan secepat mungkin hari ini. Ah okey, keputusannya insya-Allah akan did didapat ya, hari ini. Insya-Allah. Baiklah. Terima kasih sekali lagi kita ucapkan kepada Dr. Muhammad Taufik Yaakob penganalisis politik dan juga pensyarah kanan Jabatan Pentadbiran Awam, Fakulti Perniagaan dan Ekonomi, Universiti Malaya di atas perkongsian itu tadi.